Dalam video kali ni kita nak cuba review produk baru daripada Huobi, which is under derivative yang kita panggil sebagai Warren. Let's go. Hi guys, welcome back. Semua rasa action. Selamat datang ke channel saya. Saya kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan juga teknik analisis dalam channel ni. Sekiranya korang berminat, consider subscribe. So first kali kita tengok apa itu Warren. Warren ni merupakan produk baru dalam Huobi. Baru je bulan ni, tak silap saya. So basically dalam Warren ni, how it work very simple. Kita beli premium, kita ada dua position untuk put and call, which is beli ataupun jual. Target harga untuk naik ataupun menurun. Dan kita akan diberikan reward sekiranya market bergerak mengikut position yang kita dah letakkan. Saya akan buat review melalui PC punya interface, tapi sebenarnya sama saja function dia dengan telefon punya. Untuk korang yang baru, korang boleh tekan dekat sini beginner guide dan korang boleh baca dekat sini how to trade Warren. So kalau kita tekan watch now, dekat atas sini merupakan balance kita. Yang mana dalam balance ni, dia tak sama dalam balance dekat dalam exchange. Kalau korang nak menggunakan Warren, korang perlu transferkan aset korang daripada exchange masuk ke dalam Warren ini. So kalau korang tekan next, dia akan tunjuk dekat sini ada dua option, which is dalam Warren ni ada European option spread dengan American option. Dan kalau dekat sini kat European, korang boleh pilih product type, which is korang boleh nak put ataupun call. Dan korang boleh set low strike dengan high strike, harga low dengan harga tinggi. Ada expire date korang boleh masukkan dan quantity berapa BTC yang korang nak beli. Dekat bawah sini adalah box untuk korang agree, which is korang tekan je agree dan korang boleh acquire quotation. If kalau korang dah happy dengan semua tu, korang boleh tekan buy. Tapi tak apa, nanti kita akan tengok lebih detail. Dan most probably position yang korang dah masuk akan ada dekat bawah sini. First kali saya akan cuba untuk transfer daripada saya punya wallet lain masuk ke dalam saya punya Warren. Sekarang saya ada 126 MYR. So kita akan cuba transfer lagi, which is dekat atas ni masukkan exchange. Dan saya akan cuba masukkan 100 USD bersamaan dengan RM400 lebih. So tekan confirm. So balance kita dah pun reflex. Jangan risau, internal punya transfer tak akan ada charge apa-apa. Apa itu European option? Beza European option dengan American option adalah yang European option ni dia ada low strike price dengan dia ada high strike price. Kalau untuk American option, dia cuma ada satu sahaja. Dia hanya ada strike price sahaja. So let's say lah, kalau kita nak cuba open position dalam European option, dekat sebelah sini akan ada graph dan korang boleh pilih dua je buat masa ini, which is sama ada BTC ataupun ETH, which is korang tekan saja dekat sini. So let's say kita cuba ETH dan korang boleh pilih time frame berapa yang korang nak masukkan. Macam saya tekan dekat daily saja. Contohlah kita beranggapan bahawa price akan turun lebih jauh. Jadi kita letakkan range berapa harga yang mungkin dia akan turun itu. Contoh dalam case ni, kita letak 38K sehinggalah 3000, which is saya letak sehinggalah area sini 3000, kemungkinan dia akan turun. So kita buat macam tu. Dan dekat expired date ni, kita nak benda kontrak kita ni expired dalam berapa hari. Contoh saya akan bagi masa 5 hari. Contoh 1, 2, 3, 4, 5. Contoh kita ambil sehingga 2 hari bulan. Masukkan jumlah berapa kuantiti yang kita nak dan kita minta saja quotation. Dan dia akan keluar harga sekarang untuk kita nak beli premium ni pada harga 116 USD. Dan sekiranya benda ni betul, which is let's say lah, dalam masa 5 hari ni dia terus turun bawah daripada harga 3000, maka waktu tu kita akan dapat 800 USD guys, dengan hanya membayar premium sebanyak 116 USD sahaja. Contoh kalau korang nak kurangkan lagi ni, korang boleh kurangkan nilai ETH yang korang nak beli. Contoh saya tekan lagi quiet. So sekarang kalau saya beli premium ni, saya hanya perlu bayar lebih kurang 10 USD, 11 USD sahaja. Dan maksimum return saya adalah sekitar 80 USD. Sekarang kita akan cuba untuk main dengan expired date dia. Kita cuba tukar expired date jadi dekat 31 hari bulan. Kita tekan acquire. Dia akan tulis payout multiple is too high. So kita tak boleh. Kita kena pilih next day dia. So kita pilih Isnin. So harga dia akan jadi lebih murah guys. So let's say saya bersetuju dengan benda ni. So kita akan cuba buy sahaja sekarang. Tekan buy. So dia akan keluar detail berkenaan dengan position yang kita dah nak beli tadi. So sekarang kita cuba confirm payment sahaja. Tengok apa jadi. So basically saya punya position tu dah ada dekat bawah sini, which is kalau kita tengok, ini saya punya put position spread. Dan selama 4 hari saya punya low price, low strike price adalah 3000 sehingga 3800. Kuantiti saya 0.1 ETH dan apa yang saya bayar adalah sebanyak 9.97 USDT dan status paid. So basically if kalau you guys nak close, ada dua option untuk korang close. Satu, korang tekan liquidate ni.
maka nanti dia akan close position ni, ataupun korang boleh biarkan sahaja expire date korang ni tamat. So next kita akan cuba tengok tentang American Option. If kalau korang nak tahu tentang produk detail berkenaan dengan American Option, korang boleh tekan dekat Product Introduction. So sama sahaja dekat sini korang boleh pilih dua cryptocurrency, sama ada BTC ataupun dekat ETH. So contoh kali ni kita akan pilih BTC. Dan kalau tengok dekat sini, dekat product type akan ada put and call, dan strike price dia semua ada satu sahaja guys. Contohlah, kita bagi contoh, harga sekarang ada pada RM58,000. Saya beranggapan dia akan jatuh dalam masa beberapa hari, so kita akan letak put juga, which is kita target dia untuk jatuh. Strike price saya letak RM56,000. Saya beranggapan dia akan turun bawah daripada RM56,000. Dan korang boleh masuk expire date juga. Saya letak expire date saya 31 hari bulan sebagai contoh. Dan korang tekan kuantiti berapa yang korang nak beli ikut modal yang korang ada. So korang tekan je acquire quotation. So if kalau saya open position ini, saya perlu bayar sebanyak 11.79 USDT sahaja untuk saya nak open position ni. Let's say kalau kita ubah dia lebih dekat, contoh 29 hari bulan, kita nak esok juga dia target akan jatuh ke situ kan. So kita tekan dekat acquire quotation. So harga dia akan jauh lebih murah. Sebab apa lebih murah? Sebab kemungkinan untuk harga daripada RM58,000 jatuh ke RM56,000 dalam masa satu hari, benda tu macam kalau dia tak ada volatility, dia tak boleh nak jatuh sebanyak tu. Jadi kita bayar lagi murah dekat situ. Jadi lagi lama korang bagi masa, lagi mahal korang punya expenses payable. So saya nak kekalkan sehingga 30 hari bulan juga. Contoh, korang tekan agree dekat sini. Korang tekan saja acquire quotation, dia akan refresh harga baru. Dan kita tekan sahaja buy. Kita akan buy premium ni sekarang. So dia akan keluar detail juga position, dan korang tekan confirm sahaja. Jadi nak buat untung untuk sini macam mana? Cara untuk nak buat untung dia macam ni. Market price ni korang perlu tolakkan dengan exercise price, ataupun kat sini tulis strike price, korang perlu tolakkan yang tu. Dan korang perlu tolakkan dengan harga korang beli, which is harga expenses ni. Dan lagi jauh price turun daripada RM56,000 ni, lagi banyaklah untung korang yang korang boleh dapat. Dan perkara sama, sekiranya korang nak close awal position korang ni, awal daripada korang punya expired date, korang boleh buat demikian dekat bawah sini, which is korang boleh tekan settle sahaja. Dan korang boleh tekan view more untuk korang nak masuk lebih detail tentang korang punya premium, which is kat sini pun dia tulis estimate exercise return ialah order quantity diharapkan dengan strike price tolak dengan exercise price. Dan korang boleh kira sendiri. Dan korang boleh tekan settle kalau korang nak close korang punya position ini. Jadi apa perbezaan dia American Option dengan European Option? Bagi saya, kalau korang faham, sama sahaja benda ni. Cuma beza dia adalah, beza yang ketara dia adalah European ni, dia ada low strike price dengan high strike price. Kalau korang perasan, harga dia lebih murah daripada American Option. Sebab dekat sini korang ada maximum punya estimate return, tapi dekat American Option tak ada. Contohlah, tiba-tiba esok BTC betul-betul menjunam gila-gila. Kalau korang buka dekat dua position, dekat European dan dekat American, dekat American korang akan untung lebih banyak. Ok guys, kalau korang nak tengok result hasil daripada apa yang saya buat ni, korang boleh masuk dalam grup Telegram saya, which is channel public saya. Korang tulis saja channel Muras X, nanti akan masuk dalam grup public saya. And for those yang masih lagi tak ada account Huobi, korang boleh klik link dekat description untuk nak register. And korang yang tengok video ni sampai habis, saya minta tolong kat korang, kalau korang belajar something, please korang like video ni. And make sure that you guys subscribe. Dan korang boleh komenkan dekat ruang description apa lagi yang korang nak saya cover berkenaan exchanger yang ada. Thank you guys. Jumpa dalam next video.